Meow na malay. Pati chantan na pata. Oda ila ma pani te chishu hola. Katahare matre. Katahare. Katahare khan bodna. Na mate. Nilai sakit ni. Anak kan dekhi mau bola kau tu ilam tu. Para tu dekhi tu. Berdama. Bro, no. Siapa lagi go? Di mana? Itu. Tidak sahaja pun. Hehehe. Kamu ke video kerja itu. School. Then the hero tire, guardy era. Satra the history. Yeah, the hero. कोसी चाहिए कोसी सब तक कोसी मुर्गार Kau nak tanya mana tu gorik tu, kata. Yes lah. Kau, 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 kau. Uriel, Ronald. Kedar. Kita bawa mana? Kita. Kedar.